Ambon ucap terima kasih lah pasal kubi mari malam-malam buton. Ramah-ramah mari malam ni. Pasal apa? Pasal ambon nak royak benda penting buat ni. Benda paling penting, dua kabur je. Tak apa pulak mari tu. Oh, kita selenek. Oh, mari-mari kita. Oh, bawa sain-sain dia sekali. Oh, ramahnya. Tepi sikit dah. Tepi sikit. Ada tempat kosong pun. Haa. Depan. Haa. Sini ada. Situ ada. Haa. Mari. Haa. Duduk. Haa. Sila dah. Haa. Comelnya. Haa. Duduk. Haa. Jangan kekat. Sikit dengan saya dia tu. Haa. Duduk. Haa. Comel lost stand. Dia dia tahu. Rambut tak tegak ke mana. Tua-tua semua. Saya dengan sokongan Uku Besar Ahmad. Cici kepada Nunggapan, pengasah negeri Kelantan. Telah melancarkan roket anti-hati bulan lepas. Ramah ada orang-orang kita ni. Tak bayar cukai. Ha, boycott bayar cukai. Tak ada juga untuk bayar cukai ni. Apa lah kita pahal ke? Demo-demo ni takut dengan demo-demo tu. Ya ke? Kita nak buat gana, kita biar. Tuan-tuan semua, ada perkara lebih penting. Pegawai telah meletup antara Turki Uthmaniyah dengan pihak Britain. Fatwa jihad telah dikeluarkan oleh Menteri Besar Turki Uthmaniyah. Tuan-tuan semua, ambil semua dirasa di sini. Tuan-tuan semua, meletak fatwa jihad itu. Tapi ingat tuan-tuan semua. Inilah masa dia. Inilah masa dia kita kena bangkit. Bangun daripada tempat duduk kita. Bangkit menentang British anak tubuh itu. Kita kena terbangun. Berjihad menentang mereka. Takbir! Allahu Akbar! Cikwe. Apa nak kata rumah hamba ni? Duduk comel-comel loteh bawah naik ke atas ni. Eh? Orang takak? Orang takak apa? Sabar tuan-tuan. Sabar, jangan duduk di sini. Orang takak ambo. Apakah halnya pulak? Oh, nak pergi pala polis ni? Oh, tak apa. Kita gilah. Sabar tuan-tuan, sabar. Tak apa, biar ambo pergi pala polis. Silakan. Ambo kena duduk cepat. Cikwe dengan saya-saya jalan lagi. Tak kena ni cikwe. Bak apa pulak ambo kena jalan di Jepang? Cik Wei dengan saya-saya pun jalan belakang. Ambo ke sana? Tok Sik, Cik Wei. Tok Sik. Pisau gapo pula ni, Cik Wei. Jangan, Cik Wei. Tu, takak pun ikut. Takak angin-angin pun jatuh tu. Buat jatuh tu. Lagi. Tengok, lagi ni dah angin-angin. Jasa tali baru British. Ini cara lain lah. Patut elok suku jatih ni. Kita hantar Haji Lebak Nabi mengadap kepada Tuhan.
kita minta ampun kepada Tuhan. Pasal kita tahu yang tak ada mati putih. Segala-galanya ini, pekerjaan ada kita putih lah. Kita kata, kalau Tuhan hati kita walatih itu, dengan kerabat Tuhan, kita sampun jauh daripada mati putih. Tapi, hati lepas hati putih itu tak sekat. Guting-guting jenis, muka baik sobek hanya di kata daunnya. Sanggup
kamu digasuh kepada beta.